Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Alhamdulillah dapat lagi satu job hari ni. Masih motor Y15 motor Y15. Ni keadaan motor bahagian depan fork depan fork. Lampu depan ada sancala, set pecah. Ini lampu ni pecah. Tapak untuk kamera pun patah. Dua brake ada salah. Pedal brake input pedal brake. Mijak sebelah kanan patah. Mijak belakang pun patah. Brake exhaust ada cala. Elbar pun cala. Lever clutch patah. Lever clutch. Set mirror dulu kan. Pecah. Set mirror pecah. Tidak ada. Patah. Set. Coverset. Scratch lah. Okey, nanti aku buka dulu, tengok apa lagi yang lain-lain yang rosak lah. Ni tayar pun lembik ni, bocor. Tak tahulah sport dia ni bengkok ke tak. Nanti buka dulu, check tengok macam mana. Okey, ni keadaan motor lepas tukar. Maaf lah, video masa aku buka tu hilang lah. Dah record tu hilang pula. Keadaan motor dah tukar. Ni tadi ikut dengan coverset dia. Kat sini coverset dia. Coverset dia pecah, banyak pecah. Kita cek tengok ini kalau ada boleh pakai, kita balik. Kalau teruk kita buka baru lah.
Ni keadaan motor lah. Coverset semua kita dah tukar, lever brake, lever clutch, side mirror, inner semua kita dah tukar. Base, minyak aki semua dah tukar, cover exhaust, handbar. Lampu depan semua tukar, tayar depan pun tukar. Tayar depan dia koyak bocor, jadi kita tukar baru. Lampu depan dah ada hidup, lampu dada depan ni pun kita tukar. Hidup juga. Belakang hidup. Tengok signal sebelah kanan menyala, bahagian depan dan belakang pun menyala. Sebelah kiri depan menyala, belakang pun menyala. On hidup. Kita test exit lamp pun okey. Belakang kena berpuas hatilah dengan hasil kerja, dengan keadaan motor sekarang. Okey, video sampai sini. Kalau korang suka dengan video aku, jangan lupa like, comment, share and subscribe. Ada masa kita jumpa lagi di lain video, di lain moto. Okay, bye. Assalamualaikum.